Kali ni jom kita buat roti telur yang special sikit lah. Dah style macam egg benjo dengan burger pula. Lagi sedap pula tu. Dan Ellie akan tunjukkan 3 jenis resepi untuk roti telur ni. Senang je. Yang paling penting korang kena ada roti dan telur. Mula-mula sekali kita kena ada roti. Kita akan pakai 3 lah sebab ada 3 jenis kan. Lepas tu kita akan potongkan dia kepada 2 bahagian. Macam ni. Nak potong pun boleh, nak gunting pun boleh. Mana-mana satu pun boleh. Okay, so kita akan dapat dalam 6 bahagian macam ni. So, jom kita start dengan resepi yang pertama dulu. Benda yang pertama sekali kita kena buat lepas dah potong roti tu lah. Kita akan pecahkan sedikit telur. Setiap satu daripada resepi ni kita akan pakai 2 biji telur. Lepas tu kita masukkan sedikit garam nak bagi rasa. Dan pukulkan dia. Okay lah tu. Okay, macam biasa kita akan panaskan kita punya pan dulu. Lepas dah panas sikit tu, masukkan mentega. Ya Allah, melekat. Pusingkan dia lah. Bagi mentega tu cair sepenuh-penuh pan kita tu. Barulah dia tak melekat. Api tu tak payah kuat sangat tau. Sedang-sedang aja. Kemudian masukkan kita punya telur. Untuk resepi ni, kita pakai pan yang agak lebar tau. Dan lalukan dia. Sampailah dia penuhkan satu kuali tu. So, biar dia masak pelan-pelan. Ellie pakai pan ni dalam 20-22 cm macam tu. Semula dia masak habis tu kan. Taburkan sedikit serbuk lada putih. Dan barulah kita letakkan roti kita ni. Tapi jangan letak macam tu je. Kita letak ni nak bagi ada sedikit telur dekat atas tu. Lepas tu angkat. Lepas tu barulah kita terbalikkan kembali. Sama juga dengan roti yang satu lagi tu. Sebab tu lah kita tak boleh pakai api yang terlampau kuat. Okay. Macam ni. Bagi dia betul-betul kat tengah lah Sekarang ni barulah kita boleh naikkan api kita. Nak masakkan telur tu sepenuhnya lah. Okay, bila dah nampak dia pun macam dah elok, keras. Jom kita terbalikkan dia pula. Kecilkan api sekali lagi. Untuk mudahkan kerja, Ellie akan pakai 2 spatula. Okay. Okay, angkatkan macam ni dan terbalikkan dia. Lipatkan dia punya tepi-tepi ni. Naikkan ke atas. Bila dah lipat tu, tekankan dia ke bawah sikit. Okay, dah masak elok apa semua tu. Biarkan dekat belah bawah tu masak pula. So, naikkan api balik. Okay. So, jom kita lipatkan dia. Jangan putus tu dia. Cun je kan. So, sekarang bolehlah angkat. Okay, baik hancur pula kan menangis. Ramai yang tanya, itu telur itik ke? Bukan. Ni telur ayam. Ellie selalu beli telur ayam yang warna putih ni. Sebab dia lagi murah. Memang macam tu dekat Saudi. Macam biasa, masukkan sedikit garam. Okay, cun. Okay. Kalau ada nampak macam tepi-tepi tu dia macam tak berapa ni, korang tolak lah pelan-pelan. Jadi macam tadi juga, sebelum dia masak, jom kita letakkan telur siap-siap. Telur pula dah roti. Macam ni. Dan lepas tu angkatkan dia dan terbalikkan. Ingat api jangan kuat sangat. Kalau kata kuat nanti, korang letak je telur ni memang tak lekat apalah. Ni pun macam dah tak lekat sangat ni. Kalau tak lekat sangat pun tak apa. Macam ni. Okay. So, make sure dia betul-betul kat belah tengah. Dan untuk inti kali ni, Ellie pakai obis dan juga mayo ataupun kita punya QP ni lah. Turunkan sedikit api dan jom kita terbalikkan dia.
Okay. Wah, yang ni siap lipat lagi. Bonus. So, bila dia terlipat tu, korang terus tekankan dia supaya dia tak terkeluar dah lah. Cantik kali ni. Sekarang ni Ellie akan taburkan sedikit kubis bunga. Tapi kita taburkan sebelah je Dan pastikan tabur dekat atas roti. Janganlah korang cross macam ni pula. Kamu nanti nak lipat macam mana. Dan sementara tu belah bawah ni tengah masak juga. Dan sekarang ni kita akan letakkan kita punya mayo. Dan sekarang ni jom kita lipatkan dia Jeng! Nampak sedap kan? So, boleh angkat. Jom kita buat resepi yang ketiga pula. Selalunya kalau nampak dia macam ada hangit-hangit macam ni, dia akan lap dulu. Sebab nanti tak pasal-pasal takut rasa hangit lah pula kita punya roti tu. Okey, masukkan mentega. Dan Ellie akan pakai hotdog. Boleh aja nak letak protein apa pun. Hotdog ke, yang turkey ham tu ke, chicken slice ke. Ellie buat hotdog ni sebab rasanya ramai yang lagi senang lah nak cari benda lah ni. Dah macam masak elok je. Jom kita potong dulu. Kecilkan api dan masukkan telur. Letak roti. Terbalikkan. Letak satu lagi roti. Terbalikkan. Okey. Potongkan dia supaya dia nipis-nipis. Tak adalah nanti korang punya sandwich tu tebal no. Kan susah nak lipat. Okay. So, standby je sekejap lagi. Part ni lah yang buat nervous ni. Togel pula dekat sini. Tak apalah. Jadi terlipat tak nampak lah tu. Kan tak nampak tu. Lepas je lipat tu, jangan lupa untuk tekan. Macam tu. Ingat roti macam ni. So, kita akan letakkan macam ni. Dan lepas tu, sebelah ni Ellie akan letakkan cheese. Sedapnya. Kalau katalah korang nak letak sos ke apa, silakan. Tapi Ellie tak apa suka sos. So, Ellie tak letak lah. Alright. So, sekarang ni jom kita lipatkan dia. Tu dia. Nampak tu. Tapi macam best lah juga macam ni. Nampak inti dia. Nampak tu. Okay. Tekankan dia. Dan bolehlah kita angkat. Nampak tu. Makin lama makin tebal. Itulah dia. Roti telur special. Nampak menarik kan? Jom kita try apalah rasa dia. Okay. Jom kita potong. Tengok apalah rupa dia. Tak sabarnya nak makan kan. Sedap lah. So itulah dia resepi roti telur special kita kali ni. Wajib cuba sebab dia senang. Lepas tu sedap pula tu. Sesuai lah kalau kata nak buat bekal ke, nak buat bekal anak, bekal lelaki. Bekal sendiri ke, ataupun nak buat makan-makan petang ke kan. Memang best sangat. Alright, so selamat mencuba. Dan jangan lupa untuk tag Basically bila korang buat, okay? Bye-bye.